jersi gold and green, jersi kebanggaan mereka. Menentang oleh Datuk Pantinggi Abdul Haji Abdullah, pasukan all the way from Sarawak untuk menutup hari kedua IIP Matins 2023, gerakan daripada Kolej Datuk Pantinggi. Sebelah kanan pick-up daripada scrum half Raja Pantinggi, tackle yang baik daripada St. John's Institution. Main di sini empat mereka, iaitu Muhammad Imran Shah bin Zairul Nizam, Iris Dennis De Roslan. Sebelah kiri pendek saja, pop size terbuka masuk ke dalam, terus mencari Ryan Nur Faizli. Offload knock-on pula Ryan Norifi. Terus saja bantu Spesenkon, I takkan mount di sebelah kiri. Jangan mengapa cari my foot mengeluarkan bola ke backline. Miss pass yang cantik, cari rakan. Sebelah kanan rakan pertama St. John enak dengan knock on, terus saja bantu sedikan pada Kolej Gajah Sarawak. Dan gunakan penalti kembali kepada Kolej Datuk Pantinggi Abang Haji Abdullah. Not 10 minus St. John. Tidak diberikan, tidak diberikan, harus back ten terlebih dahulu. Nah, anak buah Talha dan juga saudara Dr. Yassin selaku coach dan team manager. Dari sebelah kanan cari try yang pertama, yang pelawan yang tidak dimenangkan. Curian yang baik pada St. Bakar di sebelah kiri, terus menuju kepada Afin bin Amiruddin. Pendek kali ini masuk ke dalam, terpenuh dengan pick and go mainan ini. Kerana kedua pasukan mengamalkan corak permainan yang lebih kurang sama, 1-2-3 face sebelum keluar, siapa yang lewat akan terus dicuri bola. Tapi advantage saya kira lebih kepada Kolej Datuk Pantinggi Abang Haji Abdullah, kerana mereka ada beberapa pemain yang dilihat kualiti lebih baik berbanding St. John. Hanya harus berdisiplin dalam memegang bola. Apa call di ujung sana daripada traffic, kelihatan atau tidak. Down kembali kepada Kolej Datuk Pantinggi Abang Haji Abdullah ataupun Wolfgang ataupun Wolfpack. Wolfpack ke Wolfgang, Wolfgang ke Wolfgang. Yep. Thank you.
petang tuan-tuan. Siapa yang masih lagi bersama kita, geng-geng Sarawak ada tak? Bolehlah tulis di ruangan komen, geng-geng Sarawak. Hai, ada tak tu geng-geng Sarawak? Sini sepi pula ruangan chat. Jadi sisi ataupun saluran yang disediakan. Mungkin juga ada geng St. John dalam live di sebelah petang ini. Masih lagi berlegar di tengah-tengah padang selama 5.5 minit. Belum ada gerakan-gerakan dari keduanya. St. John cuba keluar daripada kawasan mereka sejak daripada tadi lagi. Kalau Wolfpack masih lagi gagal untuk masukkan sesuatu ataupun mata dia bergerakkan. Kegagalan perlawanan ini akan tamat dengan kedudukan draw di separuh masa yang pertama. Sengit sedikit anak daripada Senjau. Wolfpack mengatur serangan dari sebelah kanan. Senjau hadir. Yes, Cik Adam Fazaf, Adam Jafri, apa khabar? Wolfpack juga hadir daripada Hafizan Fuzi. Hai kedua-duanya, selamat petang tuan-tuan. Dah minum petang je. Terpuas hati dengan saluran yang dibawakan. Terpuas hati dengan persembahan kedua pasukan sejak daripada awal pagi tadi. Bagaimana persembahan St. John dan juga persembahan Wolfpack. Apa yang saya boleh katakan, mereka bermain di kejohanan yang high level. Ada pasukan-pasukan besar daripada seluruh negara. Bagi pihak Victoria Institution selaku jiran Kuala Lumpur, terima kasih ucapkan kepada St. John Institution setiasa masuk ataupun setiasa mendaftarkan diri untuk kejohanan ini. Dan bagi pihak VI juga, kepada pasukan Wolfpack daripada Sarawak, terima kasih banyak kerana menyertai all the way datang naik flight turun ke Kuala Lumpur sama-sama menyertai kejohanan pada tahun ini. Dan try pertama daripada Wolfpack untuk membawa secara hati-hati sewati pulang ke bilik masing-masing malam ini. Bila tersenyum sikit kalau menang di perlawanan terakhir dan memberikan try untuk bermain di kategori yang lebih baik esok. Di ranking yang lebih baik, kalau menang satu dia automatik ranking tu jadi lain sikit sebab ada tiga mata banding dengan pasukan yang tak ada mata ataupun pasukan yang jadi menjadi seeded di perlawanan pertama. Lebih jelas nampak player, alhamdulillah. Lebih dekat sebenarnya shot kita sebelah petang ni, kita compare dengan di sebelah tengah hari. Esok insyaAllah ada request sebenarnya yang orang tanya daripada tengah hari tadi. Mereka tengok mungkin terlampau jauh, dia suruh shot dekat sikit. So kita pun shot dekat hari. Barulah kita, wow, okay. Ini itulah jenis shot yang kita akan bawakan sepanjang hari esok. Shot dekat seperti ini yang anda sedang lihat sekarang, supaya lebih jelas pandangan daripada player-player di hujung dan di padang. Joanian berkumpul di bawah Cikgu Talha yang memakai scrum cap tu. Bukan scrum cap, dia panggil apa tu? Snow cap. Sejuk rasanya katanya mungkin Cikgu Talha. Antara kebanggaan pakai jersey green and gold. Saya seronok, saya suka sebenarnya jersey St. John. Dia pasal dia warna cantik. Dia green dengan gold. Gold tu yang buat dia punya jersey pop. Tapi main kena pop sikit lah kan. Jersey dah meletup, main kena up sikit lah. Mungkin kena ada sentuhan bekas-bekas pemain kebangsaan ke, yang recent-recent ke, barulah dia menjadi. Banyak sebenarnya pasukan-pasukan yang dapat sentuhan pemain-pemain kebangsaan yang bukanlah lama-lama sangat, yang baru-barulah umur dia 30 ke, barulah dia jadi. Baru dia jadi, tak percaya dah terbukti banyak. Baru masa yang kedua bermula. Take your time boss, no worries. Kita ada banyak masa lagi nak kemas-kemas sampai ke maghrib nanti. Yang kekan habis pukul 6, dah pun 6.30 petang. Tak apa. Cuaca sangat baik, jangan risau.
anda pun setia bersama-sama kami. Kan? Impact Nawi dengan satu try. Kemenangan sudah pasti memberikan kegembiraan kepada skuad dari Sarawak ini. Siapa lagi yang berada dalam tu? Sekarang main Wolfpack. Nombor 8. Itu ialah Anas bin Nur Azan. Kau kan? Ini sentuan Wolfpack nombor 8 itu. Ialah Erdani bin Daud. Nombor 74 Fikri bin Abdullah. Ada seorang player yang dekat yellow card. Nombor 12 di Padang ialah Zulfahim Fazli bin Rendi. Di tengah Padang itu yang memegang lutut. Nombor 9 untuk St. John ialah Muhammad Adib Farisi bin Aswad. Hentakan pertama terus knockout. Penat ref, dah petang. Dilebarkan sebelah kiri oleh nombor 8 Dani bin Daud. Dalam pegangan Afin bin Amiruddin. Kembali berkuasa. Selamatkan oleh Ryan Anur Padi ataupun Ryan Anur Rifli. Kolek bola sampai di 9 Muwafiq bin Muatafiq. 14 ialah Afiq Adam bin Abdul Ustaz Malaysia. Tak main di sebelah kiri daripada Muhammad Faiz Rahman bin Madili. Buat larian solo di hujung. Jadi support daripada rakan-rakan. Harus kita cepat. Line up pula sudah terkena line up dengan hujung. Anak untuk St. John keluar di kosong bahaya. Nombor 8 itu untuk St. John Anas bin Nur Azan. Nombor 6 ialah Nur Muhammad Azhar Kawi bin Muslim. Slam down. Dan tengah. Hanya 7 mata misalkan kedua. Masih ada lagi banyak play yang akan ditawarkan oleh pasukan ini dalam permainan-permainan yang seterusnya. Anyway, 33 minit permainan. Tidak ada apa lagi rasanya saya untuk ditawarkan daripada St. John's Institution. Daripada pergerakannya, saya rasa Wolfpack akan bertahan dengan baik sepanjang perlawanan ini. Hasil daripada gerakan sepanjang separuh masa pertama dan kedua ini akan berpihak kepada Wolfpack. Dan kesempatan ini Abang Jet nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua tuan-tuan yang bersama dengan siaran dibawakan kepada anda sepanjang hari-hari kedua. Hari mencari grouping dan juga mencari standing untuk hari terakhir esok. Jalanan yang dibawakan kepada anda, anjuran daripada VI, RC ataupun VI Victoria Institution Rugby Club dengan kerjasama Kesatuan Ibu Bapa Guru-Guru dan Sekolah Menengah Victoria dan juga VI Blues dengan East Navigators Capital Limited selaku penaja utama bawah tournament director Encik Adri Mustaqim bin Amir Hazarin dan referee manager Sri Rahmat Syam bin Ismail bawah pengetua Sayang Ramai Puan Nur Elisati Lihua. Johanan yang telah pun tamat separuh masa ataupun hari yang kedua ini sudah hampir tamat dengan satu lagi minit untuk kedua-dua ini untuk perlawanan terakhir yang telah dirancang sejak pukul 8.30 pagi sehingga pukul 6 petang di hari kedua. Dan bolehlah terus ke FB Victoria Institution Rugby Club untuk melihat penentuan ranking pasukan-pasukan menuju hari esok. Mungkin akan disebarkan di grup-grup WhatsApp management ataupun manager pasukan pada bermulanya malam ini. Telah ramai banyak juga pasukan-pasukan yang mula meninggalkan camp. Walaupun mereka boleh meninggalkan lebih awal tapi mereka tidak mahu meninggalkan lebih awal. Mereka memilih untuk menunggu
dan menonton pelawanan-pelawanan Saki Baki yang berada di lewat petang ini dengan usaha-usaha yang dibawa oleh St. John menuju ke arah kawasan permainan Wolfgang yang gagal sejak separuh masa yang pertama tadi. Okay, sekali lagi ucapkan bagi pihak Victor Media yang membawakan kepada anda di saluran-saluran seperti di Rabbit Online dan juga di saluran FB Wikiran Syir Rabbit Club. Ucap ribuan terima kasih kepada anda semua, tuan-tuan yang menonton sejak dari pagi. Ha, banjir kadang-kadang ni sedar juga orang yang tak keluar-keluar daripada kita jelah. Terima kasih, terima kasih kepada support tak pula pagi. Sama-sama kita nantikan aksi di separuh masa ataupun di hari yang terakhir esok. Dah pun habis hari pertama dan hari kedua. Itu panjang sikit tournament ni. Diisi dengan senario yang begitu dikagumi oleh sekolah-sekolah yang hadir daripada seluruh negara. Dengan hospitality yang diberikan kepada anda, harap-harap mencukupi dan menyenangkan hati pasukan-pasukan yang bertanding. Untuk tujuan yang telah dirancang lebih 5 bulan ini sejak tahun lalu, lebih tarikh telah ditetapkan pada 3, 4 dan 5 hari bulan Februari, iaitu minggu ini. Keputusan-keputusan diambil untuk referee dan juga manajemen tim seluruh pasukan pilih pasukan terbaik untuk menyertai kejuanan pada edisi yang ke-12 edisi tahun ini. Mungkin menjadi contoh teladan untuk edisi-edisi yang akan datang. Apapun kualiti yang dipertontonkan sejak awal pagi tadi begitu menjadi kaguman ramai. Banyak betul sekolah yang berkualiti tinggi yang menunjukkan aksi-aksi rabi yang begitu hebat sekali, especially di kategori bawah 17 tahun ini. Mereka rata-rata lah main berusia 16 tahun yang berada di form 4 pada tahun ini. Belum habis lagi form 4 mereka kerana sesi persekolahan baru hanya akan berlangsung pada bulan 3 nanti, dan geng-geng form 5 tengah ambil SPM sekarang minggu ini. Jadi rata-ratanya memang pelajar-pelajar berusia 16 tahun yang mewakili semua pasukan. Ada juga yang claim pelajar-pelajar bawah 15 tahun yang dihantar. Kita tak kisahlah ada 15 tahun ke 14 tahun ke, dah sekolah seluruh hantar kategori bawah 17 tahun. Hantarlah yang bebek bawah 16 tahun tu, nak hantar pergi mana lagi. Memang dah kejuanan sebesar inilah pentas bawah pelajar-pelajar bawah 16 tahun. Kenapa nak simpan lagi pelajar 16 tahun tu? Rugilah kalau sekolah-sekolah daripada luar tu dah lah datang KL. Lepas tu boleh jalan-jalan. Dia nak jalan-jalan di mana lagi? Ada MSSM, ada MSS apa? Peringkat negeri? Belum lagi, belum lagi tuan-tuan. Jadi saya rasa rugilah jika ada tim-tim yang menghantar pasukan 15 tahun lah. Apalah patutnya hantar pasukan yang paling tepat sekali, yang pasukan 16 tahun untuk kejuanan sebesar ini. Untuk sebagai reputasi, pembuka bicara, pembuka account untuk meletakkan pasukan anda standing ataupun lebih hebat daripada pasukan-pasukan yang di seluruh negara. Kumpulan di sinilah di Jaya Intense jadi kumpulan utama. Antara masalah yang besar untuk St. John ialah ketiadaan speedster. Jadi kita boleh macam agak lah, macam tim-tim ni kalau pattern permainan yang dipilih ialah forward, jadi mungkin akan dapat try. Tapi kalau pilihan permainan yang dipilih ialah guna-guna backline untuk break, memang tak ada lah. Confirm dapat kena kejar. Itu pun tak sampai 10 meter dah sampai dah backline ataupun Wolfpack yang saya kira lebih ada 2-3 orang speedster dalam tim, dan dengan cara itulah mereka akan mendapatkan try. Lah pun terbukti dengan satu try, mungkin kalau menggunakan lebih dari kebijaksanaan, mereka akan dapat lebih try lagi sebenarnya dalam perlawanan. Tak perlu nak crash-crash banyak sangat. Just swing-swing bola membawa pasukan Senjan berlari. Sehinggalah menemui markman ataupun target man yang boleh membawa tim ini berlari. Serangan terakhir daripada Wolfpack. Lagi berhenti mainan. Bantus kepada Wolfpack bersorangan. Quick tap bijak tindakan. Mengangkat tangan pemain ini bercinta nombor 12. Untuk Kolej Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah Zulfahim Fazli bin Rendi menamatkan, menutup bicara, menutup akaun hari kedua dengan try yang begitu bergaya sekali. Quick tap dan terus berlari ke arah try line. Dan beliau sendiri saya kira akan mengambil conversion
pertambahan 2 mata di ujung sana, kan main di sini 14, iaitu Afiq Adam bin Abdullah Kusub Malaysia. Saya kira penamat terakhir, whistle penamat terakhir. Terima kasih semua, terima kasih tuan-tuan, terima kasih seluruh penonton-penonton yang bersama dengan Abang Jeb di siaran hari kedua. Semoga kita diberi kesihatan dan berjumpa lagi di hari terakhir esok Abang Jeb untuk VIP Mutants 2023. Assalamualaikum dan selamat petang. Thank you.